Premier League match week 4, Bro Hans is back, Premier League is back. Ini minggu keempat, aku tak nak buang masa. Macam-macam jenayah jadi minggu ni, let's go. Ladies and gentlemen, it's match day. Selepas 4 game, Newcastle masih lagi unbeaten. Kau tengok Eddie Howe proof yang half time dia gamble dengan yang long staff, Joe Linton, Isak semua dia habis and just come back 2-1 lawan Wolves. Tapi aku rasa Eddie Howe menjerat habis tu. Kau tengok lah, defend dia kena jackpot dengan Wolves kot masa first goal tadi. Mana tidak, depan muka Pope Newcastle kena tipu. Wolves terus terang lah. Lepas kalah dengan Chelsea, diorang dah main lagi okey. Semedo okey, Lemina okey, Kunia okey, gameplay ada space, tak membabi buta serang. Kerja gila Babang dekat belakang dah tak buat. So elok, sampai aku nak percaya dia orang boleh menang game ni. Tapi dah kalau kau kena letup 2 kali daripada long angle, perkara yang keeper pun takkan boleh save punya. Nak buat macam mana? Auto rank ke 18 lah Wolves sekarang. 4 game skor cuma 1. Yang satu tu pun bersungguh-sungguh defend, kena tipu. Baru Wolves boleh skor, bayangkan. Lepas ni Wolves lawan Brighton sebanyak 2 kali. Aston Villa, Liverpool, Brentford, City. Dengan fixtures bodoh, skor baru 1. Jawabnya sebelum sampai Christmas mau relegated Wolves kalau macam ni. Lagi satu game gila tengah-tengah malam buta. Aston Villa Everton. Dalam satu momen kau akan fikir macam Wolves juga. Everton boleh menang ni. Tapi bila tercatit anda sebagai Everton, harapan tu tipis. Lagi-lagi bila kau tengok leading 2 gol and masa leading ni, kau ada baki lagi sejam lagi nak main. Aduh, tepuk dahi. Aku memang kisah dengan Everton eh. Dah 4 game skor tak adalah teruk sangat macam Soton. Tapi concede 13 biji. Kau bayangkan, 4 game straight kalah. Aku baru buat video TikTok. Aku cakap McNeil winger paling malang so far this season. Tak ada satu game lagi season ni McNeil tak perform, semua orang tahu. Problemnya, dia duduk dekat mana? Everton. Auto malang jadi eh. Best thing pasal game ni, Calvert-Lewin score. 3 gol Calvert-Lewin score recently, semua datang daripada siapa? McNeil. Watkins, member sudah mari. Dia score 2 kali, man of the match terus. Lepas jadi striker paling malang bulan lepas. Morgan Rogers, naik share. John Duran became one of the greatest super sub in the recent years. Winning goal daripada sub, semua dia score. Game ni 7 minit masuk, letup one of the best strike yang kau boleh tengok. And dengan strike dia ni jugalah Villa menang. Dah tu kau jangan blame Pickford. Pickford sendiri takkan boleh save punya. Gila punya strike kau-kau. Overall Everton dah pecah rekod 66 tahun. Kalah semua opening game. Everton dah rekod sejarah tim yang kalah back to back lepas leading 2 biji gol tiap game. Padahal Aston Villa tu kalau kena 2 biji, dia orang mana pernah menang? Dah 4 tahun dah tak pernah menang. Tapi John Duran punya pasal gone. Habis lebur Everton. Jahanam. Paling kesian Sean Dyche lah. Jadi manusia paling sakit kepala lah. Paling gugur rambut. Bila benda yang sama berulang kali dalam 2 game straight. Perkara yang sama, situasi yang sama, sekali jadi okey. Kalau 2 kali straight jadi, boleh migraine orang tua tu. Dia tak ada Onana kat tengah tu yang jadi problem. Kalau tidak mana maunya Everton under Sean Dyche kembali seteruk bermenor macam gini. Nombor 20 kot sekarang. Bukan main kelam lagi member. Antara tim paling wasted minggu keempat, Fulham. Imagine trio Smith Rowe, Jimenez, Adama mengkaoskan West Ham entire game. Fulham dominate. Fulham jackpot West Ham daripada bawah sampai ke atas. Tapi masih kena ikat last minute, 1-1 jadinya. Punyalah wasted member. Last game dah kena wasted dengan Ipswich Town dah. And Fulham serang macam nak gila. Ipswich berubah jadi Arsenal parking. Ipswich dapat 1 point. Tapi this game Fulham lengkap, kau tahu. Smith Rowe assist, Pereira sumbat, Iwobi letup, Robinson one of the great lagi and lagi. Tapi kita lupa kan, selagi wujud Bowen atas padang, kau tengok dengan satu Kufal throw in, Bowen jackpot West Ham hujung-hujung line. Siapa skor? Danny Ings. Saya minit lagi nak habis game lagi le. Danny Ings tu dah 2 tahun tak skor away game tau. Dah 2 tahun. Cerita dia memang Fulham kena wasted. Engkau tak boleh complain. Leno tu aku cakap macam tak berakal lah dibuatnya. Kosit lah minit macam gitu. The biggest scam minggu keempat, Brighton. Siapa percaya Brighton boleh skor banyak minggu ni, engkau memang kena tipu. Memang antara yang kena scam lah tu. Engkau ye-yelah kan seri dengan Arsenal. Ye-yelah skor sokmore tak berhenti. Sekali draw 0-0 dengan Ipswich. Aku faham Brighton masih lagi unbeaten so far. So memang kepala bagus. Tapi Ipswich Town kot. 21 shot, one of the biggest record daripada season lepas. 6 kali kena save. Dekat 600 passing daripada Brighton. Conquer macam mana pun still tak boleh makan. Bila kau tengok parking bermaharaja lela. Tapi memang real. Dengan parking ni juga, Ipswich dapat first clean sheet ever tau. Balik celebrate minum toddy Ipswich. Cuma tu lah, Hazler ngam-ngam lepas dapat manager of the month terus. Tak ada goal terus. Dah mula merasa sumpahan ke macam mana ni? North London Derby. Macam gini lah. Aku faham Spurs dah kalah 5 daripada 7 game lawan Arsenal and sekarang dah jadi 3 game straight kalah. And aku tahu kadang betapa gilanya North London Derby ni. Tapi bila Tomiyasu, Calafiori, Rice, Odegaard tak ada, Mikel Merino yang baru dibeli dengan turun airport terus injured pun tak ada, macam mana Spurs tak boleh guna semua disability ni untuk win derby kali ni? Padahal Arsenal mostly parking. Parking bayar RM90 pula tu. Lama now parking. Itu pun boleh beat Spurs dengan cuma satu kali corner.
level lain aku cakap. Tapi tengok terang, corner header Gabriel tu memang jackpot lah. Sebab kau tengok empat manusia dihimpit depan muka Vicario. Arsenal memang set up ruang mencari free header ke. Vicario sampai tak boleh keluar. Penuh. Aku rasa Vicario patut lagi kasar lagi tu. Sebab momen macam gitu, dia macam lemah ke dalam pun ada. And silap Anggi dekat depan game ni satu. Kau tengok Arsenal parking, tengah padat. Kenapa tetap nak build up daripada tengah juga? Lepas tu tengok Son tak nak diguna lagi ke dalam. Member tu tah berapa kali duk pusing-pusing kat tepi tu je. Padahal serangan Spurs ni clean je. Aku tengok rhythm Spurs sedap. Sampai Romero main center attacking midfielder tau. Bayangkan Arsenal pun sedap dekat tepi. And memang bila tengok backline Arsenal parking dengan penuh semangat, tak lepas Spurs. And satu juga, kalau bukan sebab Raya 5 kali save, effort dia prevent goal dengan man of the match performance, aku rasa itu bakal jadi cerita lain lah tu. Raya ni memang lah, daripada Brentford dulu sampai ke sekarang memang level lain. Arsenal ada cuma 2 big chance. Vicario save header Havertz dengan Gabriel header. Martinelli bab decision making masih lagi ke laut. Trossard lepas merajuk dah jadi first 11, tak nampak gol terus. Aku pernah borak dia sebelum ni, dia lagi better datang daripada subs. And paling kredit untuk Teta jugalah, dia tahu team dia tak cukup kepala. Jorginho CM, dia amalkan parking yang ultimate mode punya parking dengan cari set piece. Arsenal pegang bola 36% je kot, 7 orang dalam box tiap kali depan gawang sendiri. Mana nak tahan Spurs? Spurs paling sayang 4 game menang baru 1. Padahal dalam 3 game yang diorang drop point ni, semua diorang ada je kelebihan. Sebab tu lah aku cakap, bila Harry Kane dah tak ada, nak isi gap Harry Kane tu bukan senang. Solanke baru lagi. Warner jangan cakap lah, Warner being Warner. Richarlison kejap ada kejap tak ada, injured. Aku suka dengan bahayanya Spurs ni. Sebab dalam 30 game diorang cuma tak score berapa kali, tak lebih daripada 2 kali. Tapi kalau tak boleh kill opponent langsung, tak jadi apa babe. Kang tak pasal-pasal Anggi balik Australia main dengan koala je. Kau bukan tak tahu Levy punya perangai macam mana. Mourinho dulu pun sebelum final dia pergi set. Kau bayangkan gila tak gila Levy. Chelsea turun bonomot untuk grab 3 point. Entah macam mana. First half kau takkan jumpa apa-apa gol selain yellow card. Bayangkan manager Chelsea kick off yellow card. Bila dia start terima yellow card, nah half time 7 yellow semua dia kutip. Second half dia top up lagi 8 yellow. 12 card total bayangkan. But yellow ni pun satu juga, Anthony Taylor tu aku rasa. Dia turun game baru ni, lepas bergaduh dengan bini dia ke mak eh. Card paling banyak dia bagi tak pernah-pernah. Aku rasa kau takkan percaya macam mana bonomot boleh kalah game ni. Sebab bonomot main gaya one of the best yang aku pernah tengok. Kot. Sinisterra, Tavernier, Semenyo main support gila mat gentle. Kaki shot Premier League season ni so far paling tinggi. Siapa? Semenyo. Score 2, assist 1. Super. Padahal member main bonomot je lah gila. 19 shot, 1 gol pun tak dapat. Dengan shot tak berjenis gini, Chelsea boleh clean sheet bayangkan. Ini first clean sheet Chelsea tau dekat away game. Lepas berapa game? 18 game sepenuhnya. Aku tengok game ni pagi buta, cerah mata tengok bonomot main. Dah lah game ni dimainkan lepas game gila yang Everton tu. Eh, tak tidur satu malam jadinya. Kita tengok satu-satunya goal match winner daripada Nkunku yang masuk daripada subs minit ke-85. Assist daripada siapa? Sancho pun masuk daripada sub. Dua-dua sub Enzo game ni jadi decider. Kalau dia tak sub, aku tak tahulah apa jadi. Sancho ni even ada rasa menyirap juga tengok dia perform dekat club lain. Dalam waktu yang sama, aku happy gila tu. Biarlah dia perform, Chelsea ambil lah berkat daripada player MU ni. Kau tengok bila Vega Cucurella buat support run yang banyak kali untuk Sancho, itu macam lah Sancho boleh perform dekat left wing. And Nkunku, kau tengok dia beat 4 defend dekat satu tempat, 5 termasuk keeper. Bonomot even menang cuma 1 sekarang tu pun lawan Everton. Tapi still Bonomot kalah pun padu. And yes, Chelsea nampak lost, tapi dengan moment yang crucial player Robert Sanchez save penalty. Kalau tidak aku yakin itu jam. Kalau Robert Sanchez tak save penalty, momentum Chelsea mesti hanat jadinya. So far cukuplah 1-0 dengan 3-4 player jadi penentu. Sub menjadi balik happy 3 point. Lain jangan fikir banyak kali, next time cuba lagi, mana tahu rezeki lebih lagi. Tapi kalau kau fikir balik, Robert Sanchez jadi Prime De Gea tau. Duduk Brighton dulu pun dia tak pernah buat kerja-kerja gila macam gini. Ha? Padu. Brentford season ni diorang menang game yang diorang boleh menang, and diorang kalah game yang diorang boleh kalah. So tak ada komplain untuk Brentford. Diorang masih garang, masih ligat. Kalau dengan City pun diorang boleh serang bertalu-talu. Masa first half aku cakap Brentford superb. Imagine kau boleh terkejutkan City dengan 22 saat punya goal. Game ni kalau kau tak tengok terus selepas half time pun tak apa sebenarnya. Sebab kita tahu defending City ni macam mana. Second half City create bersepah, tapi come on, Mark Flecken kot 5 kali save, one of the best keeper entire this season. Cuma itulah, bila Flecken
versus Haaland, auto concede member. Imagine first goal Haaland dengan touch ketiga entire game, direct dia turn je tak sentuh bola terus score. Second goal assist direct daripada Ederson guna body shield dengan last man Brentford, tak jadi apa, member 2 goal score. Kau tengok last man adalah siapa? Pinnock, satu-satunya orang yang score on goal. Ha? Jumpa pula Haaland, tak jadi apa dah mat. Memang kena jackpot lah member. Ini win ke 33 City tau. The last time City drop point bulan 3, itu pun seri. The last time City kalah dalam Liga kena dengan Emery bila? Tahun lepas. And the last time team yang beat City entire competition, MU, FA Cup Final. Kau bayangkan macam mana nak tarik balik gelaran champion kalau Haaland, si kuda ni, wujud lagi. Member dah 9 gol sekarang tau. 6 gol beza daripada second top scorer. Mana kau nak kejar setan? Lagi Haaland sekarang ni banyak pakai turn ni. Turn dia aku tengok dah upgrade level Lingardinho dah. Jauh man. Bila masuk minggu keempat, datang lagi satu mangsa dengan rekod first loss this season, Liverpool. Tak ada siapa jangka, member baru lepas beat MU, belum lagi concede, 9 point, 7 goal score, mendunia, tahu-tahu, tak ada goal score, tak ada clean sheet, kena parap dengan tim hutan. Dahlah hutan, belantara pula tu. Dahlah belantara, dekat Anfield pula tu. Bukan takat Forest menang 3 point, Forest keluar daripada game dengan rekod masih lagi unbeaten. Luis Diaz tiang, Jota McAllister kena wasted depan gawang. Liverpool cuma create satu big chance. Forest menang tackle. Liverpool fouls double triple daripada Forest. 10 kali shot dalam box Liverpool, dapat cuma satu big chance saja. End up Odoi masuk je dia. Gentle, simple. Dia beat corner Bradley dengan depan muka Konate selamba. Satu biji goal leading dekat Anfield. Masalahnya masa Odoi score tu, ada lagi 20 minit lebih lagi tau game. Tapi Elanga masih lagi boleh shot depan muka Edison. End up lepas 55 tahun, Liverpool kena beat dengan Forest dekat hutan, dekat Anfield. Yang score siapa? Bekas Chelsea. Yang assist siapa? Bekas MU. Cantik connection MU-Chelsea weekend ni, di mana-mana. Terutang reality fantasy minggu ni, siapa ambil Liverpool dalam fantasy boleh kata jackpot kena scam. Yang pakai salah captain lagi kena scam. Kalau Haaland tadi dah tentulah scam kan, konon tak boleh main. Siapa captain salah dapat 4 point je, menangis. Luis Diaz seorang je yang genuine record 3 point dalam fantasy. Lain semua kiok minggu ni, habis kiok. Dia kadang-kadang memang macam gitulah. Sebab engkau baru lepas beat MU, engkau beat setan. Setan kadang-kadang ada poker dia. Last season pun berapa ramai dah kena. Lepas beat MU je, confirm perkara syubahah kadang-kadang mesti jadi meh. And just credit pada Nuno juga, dia boleh diamkan Jota, tutup peluang Salah entire game. Tapi yang paling tak boleh blast slot lah, lepas dia bagi coach taktik pada media last game, tak lama this game auto kena, kena slot. Kena dengan tim Chris Wood pula tu. Nasib baik Chris Wood tak score tu. Kalau tidak, lagi poker jadinya. Soton versus MU, macam ginilah. Lepas kalah pada Liverpool, aku rasa dapat jumpa Soton ni umpama anugerah terbesar dah. Inilah game yang kalau kau main tak berapa elok pun, janji kau MU, mesti kau win punya. Sebab dalam sejarah MU lawan Soton, dekat St. Mary, last MU kalah tahun bila? 2003. Soton sekarang ni winless, drawless, pointless. Lepas 4 game, 1 gol je skor. Dalam game ni dapat penalti. Dengan penalti-penalti tak mampu skor, kau bayangkan. Bapak sedih Soton. Padahal first half Soton boleh tahan menggila tau. Tapi dengan first half tu juga, MU skor 2 biji lepas Onana save penalti. Dalam masa 10 minit, dari patut kalah kepada memang patut menang lawan Soton, MU kau bayangkan. And then sekarang ni MU dah 9 away game tau. Bila jumpa je promoted team, semua menang. Kau tengok siapa ambil berkat Soton. Bruno superb, Eriksen superb. Gameplay tu saya cerita lah, memang kadang-kadang keladi lagi kan. Tapi individu, Onana dah macam Spider Woman. Rashford sendiri pun boleh skor. Ada shot lepas sebelum ni tak ada langsung shot. The late jackpot header, Casemiro angle through pass gol Garnacho tu, lain macam. Saya nak cerita, kalau yang sebelum-sebelum ni, yang ada bobo mayat tu, kena maki sebelum-sebelum ni, semua perform lah. Again, gameplay tak saya cerita lah, bangang dia masih ada. Tapi konsistensi dua player, Amad Diallo, Mazraoui. Mazraoui ni satu-satunya player MU yang aku tak fikir banyak terus. Masuk fantasy daripada awal lagi. Kau bayangkan, dah 4 minggu Premier League jalan, 4 minggu juga dia ada dalam squad aku. Harga murah, tak perlu adapt, tak perlu kontrak besar. Beli masuk je, buat kerja, settle. Ini aku dengar cerita Mazraoui injured, still boleh turun next game. Dekat right side MU season ni so far, dia dengan Ahmad dekat right side, aku cakap memang level lain. Aku harap satu je, please lah jangan injet langsung dua manusia ni. Superb. Dahlah game ni berjaya buat ramai orang menyirap kan. Bila geng-geng kena maki, terlibat jadi decider. Nak tambah menyirap, Soton kena red card 11 minit full time. Ha? Nak tambah menyirap lagi, Ramsdale terus menerus jadi lauk MU. Aku dah cakap kat TikTok dah, keeper paling malang bulan Ogos, Ramsdale. Tapi takkan bulan ni pemalang lagi. Hey, dalam career dia, kalau kau nak tahu, bolos paling besar dia terima semua, MU. 9 kali
lawan MU, tak ada clean sheet langsung Ramsdale oi. Apatah lagi sekarang ni dia join Sotong. Memang Sotong terus. Next game Sotong lawan Ipswich Town dalam liga. Aku harap Sotong jumpalah first win dia. Sebab kalau Ipswich parking lagi, jawabnya puasa point lah Sotong sampai bila-bila. Ha, makin malang lah Ramsdale cerita dia. Daripada good dekat London jadi the great dekat Sotong. Cantik. Bab Ramsdale ni dia punya malang. Nak backup pun dah tak ada cerita nak cerita dah. Ha, memang kesian betul. Semua sebab siapa? Sebab Sotong. Ha, itu cerita dia. Guys, aku rasa tu je. Komen dekat bawah pasal Premier League so far based on yang jadi minggu ni. Nampaknya ada team yang dah kelam, dah terdesak. Come on, game baru 4 minggu awal lagi. Apapun, salam Maulidur Rasul. Di kesempatan ni aku nak ajak korang yang tengok ni, jangan lupa berselawat ke atas Nabi kita Rasulullah SAW. Man, habiskan video ni cepat-cepat. Kita nak masuk UCL dah ni. Let's go. I'll see you in the next video. Aku Brohans. Thanks for watching.